1,000 peserta akan menerima bantuan peruntukan RM10 juta menerusi program Rezeki Tani yang dilaksanakan dalam tempoh 2 tahun bermula 2019. Program ini untuk golongan miskin serta isi rumah dengan pendapatan tidak melebihi RM2,614 sebulan dan berdaftar dalam sistem e-kasih. Menurut Timbalan Menteri Pertanian dan Industri Makanan 2, Datuk Encik Abdullah Madnawi, keutamaan diberi kepada calon berusia 18 sehingga 60 tahun yang sedang menjalankan aktiviti pertanian, penternakan dan perikanan. Dalam pada itu, RM42 juta dibelanjakan bagi pembayaran allowance sara hidup nelayan dalam tempoh 5 bulan pertama tahun ini. Allowance bulanan RM250 disalurkan melalui Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia, LKIM. Pelbagai bantuan diberi kepada nelayan iaitu bantuan sara hidup nelayan, bantuan subsidi diesel dan petrol, bantuan bencana alam dan kebajikan nelayan. Dan kerajaan juga berusaha maknanya untuk memberi galakan supaya sektor perikanan ini yang dilihat ataupun banyak disebut sektor yang dewasa. Jadi kita mengharapkan supaya penyertaan daripada golongan muda mewarisi kerja-kerja nelayan ini supaya maknanya kerja ini berterusan. Beliau ditemui selepas mengadakan pertemuan bersama ahli Persatuan Nelayan Kawasan Tumpat. Di Kelantan, RM1.2 juta telah disalurkan setakat Mei lepas.